dari mana nak dapat bahan asas? Bahan asas dikatakan mana-mana lab sahaja yang memiliki koleksi culture-culture benda-benda biologi, biological agent yang tertentu boleh dah ambil itu untuk di-develop. So, maknanya hatta lab-lab universiti pun sebenarnya ada bahan-bahan yang boleh di-develop kalau mampu nak develop lah kan? untuk menjadi senjata biologi. Yang ketiga, kelebihan senjata biologi ni lah ia mudah untuk di deploy dan dia cepat merebak Okay Berbanding macam kita nak deploy peluru berpandu Kita nak deploy nuklear dan sebagainya Kadang-kadang nak deploy tu sendiri dah jadi satu kerja Kan itu sendiri dah mengorbankan nyawa Sebab apa bila try tak jadi Tembak tak jadi Sebab tu sampai kali ni kita tengok North Korea pun Dia punya ballistic missile semua duk tembak laut, tembak laut, tembak laut kan Itu sebenarnya ialah ujian-ujian dia Supaya dia akhirnya boleh deploy dengan betul Bila masanya Itulah lebih kurang konsepnya tapi dengan senjata biologi ni, biological agent, cara nak deploy mudah je. Yang disebutlah artikel jurnal tu, cara paling efektif ialah dengan sebaran aerosol, aerosol. Maknanya dia terkandung dalam uh, orang kata apa droplets macam covid lah eh. terkandung dalam droplets kalau ada orang sembuh kan melalui satu point eh tak kisahlah mana-mana open air point banyak daripada udara kalau disembuhkan maknanya dia memang easily akan boleh mengena kepada sasaran dan kemudian dia boleh merebak pula melalui droplets juga. Orang batuk sebar pada orang lain kan, dan sebagainya. So, ini juga satu kelebihan dia. Uh, dan kelebihan yang juga besar bagi senjata biologi ni ialah kesannya ke tahap boleh membunuh. Maknanya kesan tu kesan macam senjata yang betul lah. Kesan macam kesan perang. Tetapi bukan on the spot kan dia kesan itu berlaku lepas tempoh tertentu ataupun sekarang ni semua dah biasa istilah tu kan incubation period selepas incubation period ni baru dia punya kesan dia orang nampak jadi kenapa ni penting sebagai satu keistimewaan ialah sebab siapa-siapa yang deploy benda ni siapa-siapa yang menjadi dalang eh, di sebalik benda ni dia sempat untuk padam all the traces dia sempat untuk padam semua jejak-jejak dia sebelum akhirnya orang sedar bahawa dia telah melancarkan serangan tersebut Kan? Jadi maknanya contohnya lah contoh kan. Dia letak dalam satu bekas um, yang digunakan untuk sembuh air. Kan? Misalnya di satu tempat ada, Allah alam logik tidak saya bayangkan senario je lah kan. Di satu tempat ada kipas yang selalu orang guna macam kipas kat kedai mamak tu kan. Kipas yang uh, apa sembuh air sekali tu, vaporize fan tu kan. kan? Jadi kalau katalah dia menggunakan uh, benda tu <laughs> untuk sembuh, ada orang perasan tak? kan ha, tak ada orang perasannya orang pun duduk depan kipas tu semua kena belaka kan dengan dengan vapor tu dengan droplet daripada kipas tu ha, orang tu letak dan kemudian tak ada siapa akan suspek. sebab bukannya masa tu juga orang mati kalau masa tu juga orang mati orang akan terus cari siapa dia dalang kan? only mungkin 2 minggu kan macam kita punya kes covid-19 ni 2 minggu lepas kita ni dijangkiti baru muncul simptom-simptom dan -simptom. ha, kalau teruk pun mungkin lepas tu lagi 2 3 minggu 4 minggu lepas tu jadi masa yang sangat cukup untuk siapa-siapa yang menjadi perpetrator ni, dalang ni untuk menghapuskan jejak dan lagi daripada tempat tu. Kan? jadi tak ada siapa akan suspek. So, semua kelebihan-kelebihan yang ada ni memang memang sangat menarik lah bagi orang yang berfikir untuk menghancurkan tempat-tempat tertentu kan? untuk itu ini dan sebagainya ke atas musuh dia. Kan? sebab benda-benda ni akan very istilahnya bagi orang yang melancarkan serangan tu very low risk bagi dia untuk dia expose, terdedah hmm. sebab tu orang sebut juga um, senjata biologi ni antara benda yang menyebabkan dia susah nak disabitkan benda tu memang ialah senjata biologi ialah sebab semua benda-benda yang berlaku kesan daripada senjata biologi ni very similar sangat serupa bahkan boleh kata 99% mirip sebuah wabak yang natural kan, maknanya dalam sebuah natural pandemic, kan, kesusahan dia punya, impact dia sama dan cara dia berlaku pun sama, macam hari ni lah macam sekarang ni, kan, covid-19 ni sebab tu kita pun susah nak cakap is, is it natural? adakah benda ni natural? atau benda ni memang eh, macam yang telah disebutkan tadi ha, di-deploy di, di oleh seseorang dengan uh, mengambil kira kelebihan-kelebihan yang, yang ada tu dan, kalau orang tanya, kalaulah dia senjata biologi siapa yang cuba diserang kat sini adakah nak matikan orang sebab kalau tengok jumlah kematian kalau COVID-19 lah if you are talking about COVID-19 sekiranya kita bincang tentang COVID-19 ni eh. memang tak ramai lagi lah kalau bandingkan dengan um, Black Death ataupun kalau bandingkan dengan even dengan korban perang dalam Perang Dunia Kedua pun mungkin tak sampai ke tahap tu lagi uh, jumlah korban COVID-19 ni tapi kita pun tak tahu wallahualam masa depan Cuma ni bila kita baca latihan Charter juga kenapa tentera-tentera um, consider penggunaan senjata biologi ni is not dia bukan tentang membunuh pihak-pihak tertentu ya eh? biasanya main objektif bukan membunuh tapi main objektif ialah untuk melumpuhkan melumpuhkan ataupun kita patah balik 2D tadi kan to disrupt and to damage kan untuk untuk mengganggu dan merosakkan kan pihak-pihak yang yang diingini Mungkin pihak tu tak akan hancur terus. Dia tak mati tak, tak. Tak terpadam terus. Tapi dia akan disrupted, terganggu dan dia akan damage. Maknanya banyak dia punya resource dia akan hilang. Sebab nak mengekang daripada kesan um, senjata biologi tu di tempat mereka. Kan? Maknanya tadi macam kuda-kuda, tentera-tentera yang dijangkiti oleh wabak dan sebagainya. Akhirnya berkuranglah kekuatan. So, biasanya itulah objektif yang diingini daripada um, senjata biologi. So, sebab tu kita boleh nampak dia macam mirip-mirip sebuah wabak. Kan? So, kalau berdasarkan poin-poin yang saya ceritakan tadi, kat sini nampaknya seolah-olahnya memang sangat logik lah. Kan? COVID-19 ini sebenarnya ialah senjata biologi ataupun biological agent milik satu pihak untuk disrupt and damage boleh kita kata dalam kes kita hari ni dunia seluruh dunia lah kan sistem ekonomi yang ada ni cuma okay, saya baca juga okay, um, beberapa artikel yang cuba membalas spekulasi-spekulasi okay, um, yang ada kan. ada banyak juga sebenarnya artikel-artikel yang cuba menulis semula um, secara saintifik boleh ke covid-19 ni engineer direka di makmal dan kemudiannya disebarkan dengan mudah okay saya baca ada macam-macam artikel tuan-tuan pun mungkin boleh cari dalam dalam internet ada banyak eh. Tapi antara yang yang saya perasan memang fakta-fakta um, yang saya baca secara saintifik menunjukkan bahawa jika pun ia dicipta di makmal dia punya um, bentuk tu bukan bentuk yang itulah yang mungkin boleh confirm jangkit pada orang lain kan. So kalau orang tu di-create macam ni dia tak boleh jamin benda itulah yang akan tersebar juga. Kan? Jadi nak kata orang tu boleh create virus tu di makmal menurut penulisan-penulisan uh, saintifik inilah satu benda yang agak mustahil. Yang nah, maknanya benda ni susah nak di-create di makmal semudah-mudahnya. Kan? sebab virus is a benda yang sangat simple tetapi dia sangat cepat berevolusi, cepat berubah-ubah ada banyak variety of uh, jenis kan. Tapi iyalah fakta ni saya baca betul bagi orang-orang yang saintifik yang kerja di makmal saya rasa saya terima itu memang fakta saintifik yang yang jelas. Um, tetapi cuma kadang-kadang ada banyak benda juga yang kita tak tahu kan. Makmal saintifik memang banyak tapi pada masa yang sama makmal tentera pun banyak. Kan makmal tentera saya ada baca a uh, orang tulis um, US sendiri pun contohnya dia ada 400 makmal tentera di seluruh dunia yang sampai ke hari ni saya rasa yang tahu tu apa fungsi dia tu siapa dia yang tahu kan orang-orang tertentu saja yang tahu apa fungsi 400 makmal tentera di seluruh dunia ni. Kan China pun ada banyak, makmal tentera UK pun ada banyak, Australia pun ada banyak dan sebagainya. So mungkin pada makmal saintifik yang biasa benda tu kelihatan mustahil. Memang mustahil kalau ikut um, kajian yang ada tu. Tapi di makmal-makmal tentera ni dan kita pun tahu makmal tentera ni selalunya dia menguji dan dia deal dengan benda yang jauh lebih advance daripada apa yang ada di public kan. So still walaupun bagi saya lah Walaupun fakta saintifik tu menunjukkan ia tidak boleh dicipta di makmal tapi dia masih tidak menafikan bahawa ada kemungkinan di makmal-makmal tentera pun boleh boleh diciptakan. Tapi katalah, katalah even di makmal tentera pun mustahil untuk mereka semudah-mudahnya Covid, eh, virus, coronavirus ni ini masih lagi tidak menafikan and satu lagi possibility iaitu mungkin eh, pihak yang menggunakan coronavirus ni sebagai senjata biologi dia tidak pun mencipta eh? dia dia memang dia tak mampu untuk mencipta pun tetapi dia manipulate dan dia dispersekan. dia merancang supaya benda ni disebarkan ke tempat-tempat tertentu ha yang ni yang saya baca uh, dalam artikel-artikel saya nampak ini ialah uh, gap ataupun satu lompong yang belum boleh dijelaskan ataupun belum boleh, belum boleh dinafikan sebab kalau dari sudut untuk menyebarkan logik Kan, untuk menyebarkan benda yang dah memang bersifat Boleh menjangkiti kan. Benda tu dah memang Benda yang menjangkiti Disusun supaya benda tu disebarkan Benda tu masih uh, Logik berlaku kan. Jadi dalam kes ni lah sebenarnya kita pun perasan Perang mulut Yang berlaku antara Paling obvious adalah antara US dan China lah kan. Kalau kita perasan Perang mulut yang berlaku antara US dan China ni Dia masih lagi bercakap tentang Siapakah yang menjadi puncak Uh, terci uh, orang kata apa, terciptanya virus ni origin of the virus okay? US kata China yang create virus ni di makmal mereka China pula kata balik US yang create virus ni di makmal mereka dan kemudian dia pun bagilah macam-macam bukti-bukti yang yang bagi saya bersifat separuh masak lah dan mungkin politically um, berjaya lah kot sebagai propaganda tapi kedua-duanya tak menyentuh isu siapakah Ataupun tak menyentuh kenapa benda ni boleh disperse, boleh merebak dengan cepat di tempat-tempat yang, yang banyak dan sebagainya Masing-masing tak ada buka mulut tentang isu dispersion, penyebaran ha, benda ni Saya punya telahan ialah, eh, ataupun spekulasi yang boleh kita buat di sini ialah Mungkin kedua-dua buah negara ni tak terlibat pun dari sudut mencipta dan sebagainya dan nah, mungkin kalau kata dia pun ada virus-virus tu dia pun tak terlibat dari sudut deploy me -me melancarkan benda ni sebagai senjata tapi ada pihak ketiga yang biasanya banyak berlaku kan maknanya A salahkan B B salahkan A in public tapi biasanya ada pihak ketiga yang obscure yang tak kelihatan inilah yang ambil kesempatan di atas um, virus yang tersebar untuk merancang penyebaran ni Kan untuk merancang um, bagaimana virus ni boleh sampai ke tahap impact yang dia nak disruption dan damage ke atas global yang dia nak pihak ketiga ni. Kan ini satu spekulasi lah, tetapi spekulasi yang valid kan, untuk dibincangkan. Kan sebab macam saya sebut penafian banyak pada siapa yang mencipta virus ni. Kan okay fine, virus ni mungkin tidak dicipta pun, kan tak tak ada siapa nak mampu nak cipta tetapi ada tak orang yang menafikan bahawa virus ni disebarkan secara terancang? Saya belum jumpa. Jadi spekulasi boleh kita buat terhadap mungkin pihak yang ketiga kan, yang mendapat untung lebih lagi berbanding US dan China, ataupun mungkin pihak ketiga ni berselindunglah di sebalik US atau berselindung di sebalik China untuk mendapat untuk nak, nak, nak hasilkan impak yang diingini, disruption and damage ke atas sistem-sistem global yang ada pada hari ini. Okey. Jadi saya rasalah uh, pandangan saya lah dalam dalam um, setahun dua ni lah, eh. Um, semua benda-benda yang saya bincangkan tadi tu memang saya saya akui bahawa dia akan kekal pada tahap hipotesis eh, dia akan kekal pada tahap satu dakwaan. Orang kata intelligent guess lah eh, satu dakwaan yang ada asas tetapi susah nak dibuktikan. Memang dia akan jadi macam tu. Kan? atas banyak faktor lah satu faktornya salah satu faktor besar ni sebab dia memang mirip macam wabak mungkin dia memang natural pun kan tapi kita pun tak boleh nak tolak kemungkinan bahawa it is uh, satu patutnya satu virus yang tak tersebar sangat tak jadi pandemik tapi dijadikan pandemik kan kedua-duanya ada asas kedua-duanya masih valid dan saya pada pada saya tidak boleh kita dismisskan sahaja hanya sebagai teori konspirasi. sebab the idea of using biological agent idea menggunakan agent biologi ni memang telah pun wujud kerana impactnya yang real kan jadi setahun dua ni lah saya rasa setahun dua kan, mungkin kita tak ada siapa lagi yang boleh conclude kan mungkin conclusion pun akan kita perolehi dalam lagi 10 tahun dalam dekad yang mendatang sebab kalau perasan pun ya black death dulu black death ni tahun kurun ke-14 kurun ke-13 pun sebenarnya orang masih bincangkan sehingga tahun ke-70-an, 80 an apa dia bakteria yang sebenarnya menjadi punca. Mungkin hari ni orang dah conclude lah kan ada satu bakteria tu. Tapi masa tu maknanya sehingga tahun 70-an, 80 an berapa kurun berlalu pun orang masih belum boleh conclude. Is it fabricated? Is it natural? Puncanya apa? Jadi memang puncanya susah kan sebab Orang yang kalau kalau benda orang tu benda tu orang buat pun orang tu boleh mudah menghapuskan jejak-jejak dia dan menghilang kan orang susah nak menuduh dia cuma tuan-tuan perempuan yang dirahmati oleh Allah sebagai penutup eh, ada benda yang sebenarnya ada jawapan nah ini yang saya nak sebut bahawa sebenarnya confirm <laughs> confirm ke tidak COVID-19 ialah senjata biologi ada pelbagai perspektif tapi satu perspektif yang saya nak sebut pada penutup ni confirm nah yang ini saya boleh jamin confirm COVID-19 ialah biological agent. Ialah satu senjata biologi. Oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sebab apa? Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran dalam surah Ar-Rum ayat ke-41. Zaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarjiun. Okey. Terzahir maksudnya. Terzahir kepfasadan terzahir kefasadan fil barri wal bahri ada pendapat kata makna bar dan bahar ini ialah di kawasan yang tidak ada orang dan kawasan yang diduduki oleh orang padang pasir dan juga bandar eh bukan laut eh ada juga pendapat yang mengatakan di daratan dan di lautan kedua-dua ini ialah tafsiran yang yang muktabar terzahir kefasadan di tempat-tempat manusia ni di seluruh tempat-tempat manusia ni kerana apa yang dilakukan oleh manusia. Tangan mereka sendiri. Maknanya tangan mereka ni masuk campur dalam benda-benda yang tak sepatutnya tangan mereka ni kacau. Dan akhirnya Allah kata disebabkan itu Allah bagi a taste of. Allah bagi rasa sendiri kefasadan tu ke atas diri kita sendiri. Sebagai akubah. Sebagai satu hukuman. Kerana kita telah melakukan, maknanya ada tangan-tangan yang melakukan fasad saya akan bincang apa makna fasad ni supaya apa supaya Allah kata laallahum yarjaun supaya manusia-manusia ni kembali kembali kepada Allah kembali reflect patut tak kita buat macam ni. So berbincang tentang ayat ini banyak pandangan-pandangan daripada ulama tapi yang saya tertarik saya rumuskan di sini ada ulama yang menyebut bahawa fasad ini zahara dia terbit dia termuncul maknanya sebelum tu dia ada tetapi dia tersembunyi ada orang-orang buat kerja-kerja kotor ni tetapi tersembunyi tetapi bila dia sampai ke satu tahap yang sangat teruk maka Allah Subhanahu taala akan zahirkan dia terkeluar perkara-perkara buruk ni akan terkeluar kan apa dia fasad ni Fasad ni ialah bila tangan-tangan manusia ni dia cuba ubah benda-benda yang Allah dah create dengan betul pada sistem-sistem yang ada di buka bumi ni. Allah sebut dalam surah Ar-Rahman wal arda wada'aha lil anam dan bumi ni kami susunkan supaya manusia ni cukup elok, ekonominya cukup, sosialnya cukup, sumber alamnya cukup, boleh duduk dengan harmoni dengan alam sekitar. Tak perlu buat lebih-lebih, tak perlu buat kerja kotor pun. Kamu tak perlu ganggu pun universal rule. Kamu tak perlu ganggu pun sistem yang telah Allah susunkan ini ya, eh, untuk dapat apa yang sepatutnya kamu dapat. Tetapi ada manusia, -manusia yang melakukan fasad. Dia pergi kacau sistem ni. Kerana apa? Nafsu. Kerana nafsu, nak lebih, tak cukup, tamak dan sebagainya. Dia kacau sistem ni supaya dia dapat lebih berganda-ganda. Mula-mula fasad ni lah fasad yang tersembunyi. Tetapi kata Allah Subhanahu Wa Taala bila dia sampai ke satu tahap eh, dan dan menurut uh, Imam Ash-Sha'rawi eh, mufassir dia kata bila sampai ke satu tahap fasad ini dah mengatasi kebaikan. Bila yang jahat ni dah lebih ramai dan dah lebih diterima oleh ramai orang berbanding kebaikan maka Allah Subhanahu Wa Taala hukuman dia Allah akan izharkan. Allah akan tunjulkan kerosakan-kerosakan yang berlaku ni. Dan bila tertunjul, bila terbuka, Allah SWT juga akan memberikan kita rasa Rasa sendiri Betapa buruknya kefasadan yang telah kita lakukan ni Mungkin sebelum ni Yang rasa benda ni binatang-binatang kan? Sebabkan ada manusia yang tamak nak menguasai dunia Dia pun cuba fikirkan senjata-senjata biologi Apa itu ni dan sebagainya Tapi dicuba digunakan kepada binatang-binatang kan? Ataupun yang kesannya terima ni alam Manusia tak rasa lagi Tetapi bila dah terlalu melampau Akhirnya manusia rasa kesan dia kesan dia, kesihatan, kesan ekonomi, kesan sosial, kesan pendidikan, kesan politik dan sebagainya, kita terasa kerana ada tangan-tangan tadi yang melakukan fasad dan fasad ini telah disokong oleh ramai manusia. Dan jadi, di sini sahlah bahawa sebenarnya bagi saya COVID-19, kalaulah semua spekulasi awal tadi tidak dapat pun kita buktikan yang confirm bagi kita orang Islam, kita faham COVID-19 ialah biological agent yang Allah SWT hantar kepada manusia secara keseluruhan untuk manusia reflect balik what have we done wrong apa salah yang telah kita lakukan sehingga bumi ni alam ni dah jadi macam ni bila kita dengar ramai pemimpin kata we are at war with invisible enemy ya kita sedang berperang dengan satu musuh yang invisible yang tak nampak betul sebenarnya kita sedang berhadapan dengan musuh-musuh yang Allah sendiri hantar senjata-senjata biologi yang Allah sendiri hantar untuk kita rasa kesan kita menyokong kefasadan-kefasadan yang berlaku. Fasad dalam sistem ekonomi, fasad dalam sistem politik, fasad dalam sistem sosial, fasad dalam sistem pendidikan. Kita menyokong maka kita merasai kesannya. Kita berdepan dengan tentera yang Allah SWT sendiri hantar. Jadi, tuan-tuan, kalaulah itulah perspektifnya, kalaulah Allah Subhanahu taala yang menghantar senjata biologi ni kepada kita adakah kita ni berani nak melawan benda ni eh? Ha? adakah kita berani nak melawan benda ni kita pun tahu kita hanya ada dua pilihan sama ada kita patuhi apa yang Allah Subhanahu taala sebut dalam ayat tadi la'allahum yarji'un moga-moga kita semua kembali kepada Allah kita perlu ada taubat jama'i. Dia tak boleh taubat seorang-seorang. Sebab dosa seorang-seorang ni kesan dia pada orang. Tetapi bila dah kesan kepada masyarakat, maknanya taubat taubat masyarakat. Masyarakat kena kembali semula reflect apa dia sistem yang Allah bagi yang kita dah lari. Itu taubat jama'i. Kalau kita nak berdepan dengan senjata biologi yang Allah hantarkan ini. Atau kita juga boleh memilih untuk dengan segala kekuatan kita, dengan segala resource kita, dengan segala apa yang kita ada, kita pun fight. This uh, senjata biologi yang Allah hantarkan kepada kita ni tapi kita tahu tuan-tuan, kalau kita berlawan dengan kuasa, segala kuasa, kita berlawan dengan tentera Allah yang menciptakan alam ini, kita pun tahu apa kesudahannya. Telah pun Allah tunjukkan kepada kaum-kaum sebelum kita yang dibinasakan. Jadi on that note, saya akhiri perkongsian isu semasa saya pada hari ini. Wallahu a'lam aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.